Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Met Malaysia untuk laporan cuaca terkini. Laporan pada pagi ini dimulakan dengan tinjauan keadaan cuaca semasa melalui paparan kemeradar terkini. Di Semenanjung diperhatikan keadaan cuaca cerah dan tiada hujan di kebanyakan kawasan di daratan Semenanjung pada ketika ini. Namun keadaan cuaca hujan yang dicerap di sekitar perairan Selat Melaka berpotensi menyebabkan keadaan cuaca hujan di satu dua kawasan berhampiran pantai, terutamanya di negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Melaka dalam tempoh sehingga ke lewat pagi nanti. Seterusnya pula, kita beralih dengan tinjauan cuaca di Sabah dan Sarawak. Di Sarawak diperhatikan keadaan cuaca hujan di satu dua kawasan dicerap di bahagian Betung, Serike, Mukah, Bintulu, Sibu dan juga ia akan memasuki bahagian Miri. Manakala di Sabah pula keadaan cuaca hujan dicerap di luar pesisir bahagian barat dan utara Sabah. Keadaan cuaca hujan terutamanya sedang berlaku di bahagian tengah Sarawak ini kami jangkakan akan beransur reda pada lewat pagi nanti. Seterusnya pula, pada sebelah petang, Met Malaysia menyangkakan keadaan cuaca hujan berserta ribut petir di sekitar Semenanjung akan lebih tertumpu di sekitar di negeri-negeri di utara Semenanjung, Kelantan, Terengganu, Pahang, pedalaman negeri Selangor, Negeri Sembilan dan juga di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Seterusnya pula, di Sarawak, keadaan cuaca hujan pada sebelah petang juga akan lebih tertumpu di bahagian barat, pedalaman dan utara Sarawak, manakala di Sabah pula, keadaan cuaca hujan dijangkakan akan berlaku di hampir ke semua bahagian namun akan lebih tertumpu di sekitar bahagian pedalaman. Orang awam dinasihatkan supaya sentiasa berhati-hati dengan keadaan cuaca semasa kerana hujan lebat berserta ribut petir berpotensi menyebabkan kerosakan pada struktur yang tidak kukuh dan kejadian banjir kilat. Oleh itu, untuk mendapatkan info cuaca terkini, boleh ikuti kami di laman sosial rasmi seperti yang tertera. Sekian daripada saya, Ruzamin Pilus. Assalamualaikum.